lambat dah. Monyet melintas. Monyet. Sini dia apa, ada satu kawasan dekat sini dia macam hutan sikit. Situ memang ada monyet lah, tapi orang tak kacau pun. Dia pun tak kacau orang. So kita boleh tengok lah dia tenggek tepi jalan. Hari ni dia berlintas jalan pula dengan anak dia. Biasa tengok ayam kan itik. Ini kat sini monyet ke. Kurang sikit. Ada tapi kurang. Actually sebenarnya aku dah start kerja office balik dalam sebulan dah. Sebelum ni dalam masa 3 bulan dekat 4 bulan aku kerja dekat rumah. So tak banyak keluar. Sekarang ni aku dah kerja kat office. Aku dah macam banyak keluar lah. Lama tak buat video ke tempat kerja macam sebelum ni. Banyak aku buat sebelum ni kan. Sebelum PKP aku banyak buat video pergi kerja. Cuma jalan ni jalan baru lah, fresh ke. Ni aku sebelah kiri. Ni jalan dah anak sikit. Lepas tu ada bonggol pula depan ni. Dah tai kecil. Ada. Dah sebenarnya pakai tai kecil ni, bonggol memang jaga lah. Sebab ya tai kecil dia kalau kena bonggol boleh patah rim, lingkup. So memang sejak bermotor ni memang banyak jaga bonggol apa semua. Lama tak naik RFS buat vlog. Motor ni ada, cuma aku banyak simpan. Meter yang korang tengok sekarang ni, meter ni ikut GPS tau. Dia dah tak lari sangat. Dia lari pun 1-2 je dengan GPS. Dia kalau GPS 80, dia maybe 81, 82. Tapi kebanyakannya memang dia accurate lah dengan GPS. So tu yang rasa macam kita dah bawa laju tapi nampak rasa macam slow kan. Contoh motor ni aku pernah bawa 120. GPS lah meter ni. Lepas tu pula kalau meter sebenar maybe 1314 lah. Banyak kereta sialah. Ramai tak tahu aku punya RFS ni standard je sebenarnya. Engine standard sampai sekarang. Dah 2 tahun dah ya aku pakai RFS ni. Semua standard. Yalah barang-barang biasa macam plug, apa tu, benda-benda tukar-tukar tu biasalah. Exhaust lain semua standard. Engine standard, cam standard, piston standard, dengan block standard. Tak ada tukar pun. Tapi motor ni bertahan dah dekat 2 tahun lebih. Walaupun aku dah buat stage 1 yang ada orang kata sebelum ni jadi motor ni habis lah. Tak ada. Motor ni masih lagi bertahan. Kalau kau nak tahu, sekarang aku tak pakai air filter pun. Aku cuma orang kata cuci total body lah. Cuci total body, lepas tu oil filter aku pakai. Oil filter besi je. Alhamdulillah motor ni boleh tahan lah. Cuma kita kena pandai jagalah. Macam biasa minyak hitam. Lepas tu kita jaga brake punya minyak brake apa semua lah. Benda-benda tu senang-senang je. Lepas tu apa macam-macam lah benda-benda lain. Aku dah pakai kepala standard balik. Kau tengok, kau boleh tengok sendiri lah. Lepas tu aku dah tukar decal, design. Tu tayar 3 batang, rim, engkai. GTP dah tak buat ke? Ada, tayar tu ada lagi.
Bila-bila masa boleh je nak pakai kalau di event ke apa kan. Tapi sekarang ni better pakai tayar kecil. Memang syok lah buat daily tayar kecil ni. Pergi kerja macam sekarang kan, memang syok lah. Ringan je. Cuma masalah sekarang ni aku punya gearing keras sikit lah. Gearing aku dah keras. Cepat. Lori cepat. No, jangan lambat. Cepat. Bagi signal tapi tak tengok kanan. Itu masalah ni. Nampak besar lori. Bodoh. Wih, dia break pula dah. Sekarang aku banyak pakai brake depan je sekarang. Pakai 4-port Master Pump 17mm. Brake belakang ada, cuma aku tak pakai sangat. Aku pakai Brembo P34, tapi aku rasa kurang lah. Yelah, benda bukan original kan. Biasalah. Berapa dah sekarang? Ish, lambat dah. Aku sebenarnya dah tukar sprocket tau. Sprocket rantai baru. Aku tak buat review lagi. Aku pakai 1439. Sedap untuk main highway lah. Tapi untuk jalan macam ni tak sedap lah. Dia kena macam highway betul, sedap. Baik. Sangkut kat jari aku. Aduh, confirm lambat aku ni. Confirm lambat ni. Inilah dia Federal Highway. Macam biasa, kereta mesti banyak punya hari-hari. PKP ke tak PKP, tetap penuh. Oi, daripada rumah pas sini perah je. Alamak, sedikit jam juga ke? Apa dah? Memang lambat. Aduh. Tak lebih sangat tu bang. Bang, belakang sikit bang. Bapak bersilang-silang. Penuh. Student dah masuk balik ni. Scan dulu.